Berhubung isu bekalan air ke Singapura, Tun Dr. Mahathir berkata Malaysia mahu Singapura menetapkan segera tarikh pertemuan untuk rundingan semula penjualan air dari negara ini kepada Republik itu. Menurut Perdana Menteri, Singapura perlu berkompromi dan bersikap terbuka terhadap permintaan Malaysia untuk menaikkan sedikit harga jualan air mentah itu. Harga jualan air mentah dari Malaysia sejak tahun 1962 ialah 3 sen bagi setiap 1,000 galon sehingga kini. Ya, kita tak dapat berbincang perkara ini kerana tak dapat tentukan tarikh perbincangan. Jadi, setiap satu hari kita tak bincang perkara ini, tidak naikkan kos, kita kerugian berbilion-bilion. Bahkan sudah meningkat kepada bilion. Jadi, kita harap Singapura lebih open untuk setkan tarikh perbincangan. Ya, secepat mungkin. Semasa sesi permukiman pemimpin Malaysia-Singapura kali ke-9 April lalu, Tun Dr. Mahathir dan Perdana Menteri Singapura, Lee Hsien Loong, bersetuju untuk mencari penyelesaian terbaik berkaitan perjanjian air. Dalam perkembangan lain mengenai kesesakan trafik di Tambak Johor, Tun Dr. Mahathir berkata sehingga kini belum ada sebarang perkembangan dari Singapura berhubung cadangan Malaysia untuk membina jambatan baru bagi menggantikan Tambak Johor. Our money to support Singapore so that they can buy cheap water for themselves. But when we want to build a bridge to solve our traffic problem, they refuse to have a bridge. I don't know why.